Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan dan hari ini kita akan bermain game preview sejam. Game bertajuk The Fish is Red. Game ni game horror lah kan. Tapi tak tahu dia tu ustaz eh. Alright, first of all FPS. Okay. Oh, macam tu. Okay. So, aku tukar setting dulu. Sebab FPS dia agak ni. So, yes. Fixed frame rate. Language English. Alright. Aku rasa itu je lah kot setting dia. Okay, let's go. Start game. Alright. Apa yang aku kena buat ni sebenarnya? Okay, ambil ni. Fidget Sherry. Right? Oh, ada cerita. Oh. I found a doll at the fridge. Okay. What is this way? Who stole the magnetic letter? Alright. Game ni pasal apa? Oh, dia makin dekat. Jangan. Kau bersabar. So, game ni aku tak tahu pasal apa. Alright. Okay, mata. Aku kena. Aku kena tengok. Dia makin dekat lah Zia. If I find out. Oh, if I learn this name, I will be able to live. Oh, aku dah tahu nama. Okay. Alright. I know your weak spot. So kita kena setiasa pandang dia. Kalau tidak. Oh. Eh, jatuh tu. Tu. Mati aku. Oi. Little Princess. Okay. I will let you out my sight. Okay, so tu dia bagi tahulah kelemahan dia. Jangan tengok tempat lain. Bukan kelemahan, kelemahan kita sebenarnya. His name is Defreak. Oh, ni nama dia. Defreak, let's go. Alright, aku rasa aku dah tahu nama dia apa. What? So, aku dah tahu nama dia apa. Cari nama ni. Aku dah tahu. Oh, boleh zoom in. Magnetize. Okay dah. Aku dah dekat. Right. What the heck? Yes. No. Okay. Oh, kena cari. Oh. Kena susun nama dia. Oh ya, yeah. Aku dah cari nama dia. D. What the fuck, macam mana ni? Sekejap. Sabar. Ah. Dia makin dekat lah. Okay, mana D. Aku dah cari D. D. Aku dah cari DE dengan G. Ah, mati aku weh, mati weh. Daddy. Oh tu. Okay. So aku perlukan huruf D dengan huruf E. Mana pula huruf D dengan huruf E ni? Makin dekat ni. Boleh interact tak? Dalam ni ada tak? Oh, tak ada apa-apa.
Manalah aku tahu. Eh, jangan mengantuk. Weh. Weh, dekat ah. Okay, tinggal huruf E. Huruf E, mana huruf E? Huruf E. There you go. There you go. Ah. Jangan sakit jantung siap. Dapat achievement The Fridge is Red. Line tak ada, blue screen. Right. So kita settle first stage rasanya. Kita akan buat setting second stage. For Daddy is Work. Dan aku rasa game ni akan ada stage yang lain lah kan, yang upcoming kan. Alright, tapi tak tahulah. So kita kena cari clue. Dia memang game dia tak bergerak eh. Okay. Hey, hang up. Water, okay. What? It's 11 PM. 11 PM? Okay, kena balik. Daddy or Daddy? Pill? Oh! Apa ni? Maggie? Seaside? Unlock new chapter? Oh! Dapat unlock tepi pantai? Okay, ni apa? Back room. Ha guys. Okay, aku dah tutup PC. Okay. Oh, pertama kali kita boleh jalan. Terima kasih. Oh. I have to turn off the light, or the cleaning lady will grumble again. Turn off the light. Tak apa, patung oh ni. Woi, PC tu buka sini, boleh buka balik. Oh my god, gangguan. Sabar. Nyap. There we go. Get in the elevator. Get in the elevator. Aku suka dia punya apa ni? Dia punya clue dia kan, dia letak macam perkataan-perkataan dekat. Yup, let's go. Eh, perkataan-perkataan dekat pintu. Oh, oh. 9. Oh, kena tunggu ke? Kena tunggu orang turun kan? Ada nombor ke? Oh, boleh masuk dah. Alhamdulillah. Seaside. Ui, mata bye. Satu. Alright. Mata ada orang memahati. Okay, tak boleh nak berhenti. Lift ni rosak. Nombor 4. Sebab apa? Mati. Nope. Alright. What the heck is this? Huh? Okay. Apa tu? Ada apa ni? Put back. Oh. Oh, letak balik mata tu. What the heck? Turun. Okay. Oh. Oi, apa ni? Nombor ekor. So far game ni grafik dia je dia spoil sikit. Alright. Kalau grafik dia better sikit, okay. Elevator is stuck. I try to do something about it right now. Yeah, okay. Apa yang kau boleh buat? Oh, jangan keluar, okay. Alright, dah. Dah elok dah. Okay, turun.
Ha? Oh ni, poster ni balik. Alright. Dah boleh jalan ke lift dia? Nombor satu please. It's me again, I up here. The winch seem to be jammed. I try to figure. Oh, dia dekat atas ke? Oh, ada ada operator kat atas. Alright. Aku dengar ada orang kat atas tapi dia kena tunggu ke apa ni? Oh, ni. After I'm done here, I have to go down to technical floor and restart. Ah, tapi tak apalah. Restart generator. Tak apalah, bagi aku je lah. Bagi aku keluar dulu. Lepas kau buatlah apa yang kau nak buat. Aku nak balik rumah je. Oh, eh, mata yang ni pula cabut. Okay. Darah. Alright. Fed up with the music, you can enter the code 6666 and the music 6666, apa? Alright. Tak, dah? 666. Tak ada pun. 1, 2, 3. Haa, tu mati. Oi, apa tu? Oh, tu dia. Geng. Okay, flashlight. Haa, oi, macam mana ni? Oh, kena selamatkan lah. Okay, aku dah sempat stop kan. Start the generator. Buka. What? Oh, okay. Technical floor. Oh, so akulah kena start generator. Seram juga eh. Okay lah. Mamat tu mati rasanya. Lift. Ini peta ke? Wow. Okay. Tak sedar game ni tak boleh mati. Tapi rasa macam boleh mati kan. So aku pun tak tahulah. Oh, kunci tak ada. Alamak. Oh, tapi pintu ni yang terbuka. Alright. Okay, pintu tu tak terbuka. A generator launch. Ya, kita pergi launch ni bukan. Okay, tak boleh. Ada darah lah. Get ready, guys. Okay, asap. Get ready. Eh? Oh, ya. Yeah. Apa benda siap tu bersembur. Okay, aku tak boleh lalu. Okay, padam kan ni ke? Alright, terima kasih. Bersembur, bye. Darah. Mess up juga game ni. Obviously ni boleh buka. Asal merah semua ni. The fish ni dalam peti ais ke apa? Locker room. Staff launch. Ada ni lah. Oh, ni lah duit tu. Yep. Team pass. Pass. Be careful. Alright. Hello, bro. If you need quads, look in Mitchell's lock. Mitchell locker. Alright. Eh, dia bergerak pula. If you need quads, look in Mitchell's lock. Yes, you do. Kau buat apa dengan radio, locker? So, aku dah dapat pass tu, aku dah boleh ni. Dia hilang, bye. Ya, aku dah dapat kan? So dah okey lah patutnya. Ada lo, oh, ni duit. Bukan duit ke ni? Nampak macam duit je.
Mana loka? Sini bergerak-bergerak pula. Alright. Jap. Jalan sama ke? Oh, ya. Yeah. Generator. Dah. Ha? Untuk apa? Entahlah. So, ada berapa generator ni? Oh, nak tutup jalan ni. Tadi mungkin sini ada pipe kot. Oh. Yeay. Ni sahaja nak bagi orang takut ke apa ni? Beware of the open. Right. Ini macam back room tapi kat bawah. Bukanlah back room. Entahlah. Dia kalau orang panggil macam ni apa, liminal space kan. Dia macam apa? Semuanya orang refer kepada bedroom. Siap. Find the code on the tape. What tape? Mana mana pakcik tu? Find the code on the tape. Dia makin menurun lah siap. Okay. Apa benda siap berhenti? Code on the... Oh ni. Crayon. Okay. Tape apa? Aku tak tahu tape apa. Oh ni kot. Oh. Oh ada kot. Kot apa pula ni? Ha? Oh. Lapan. Okay. Oh. Oh. Apa tu kosong? Sembilan. Oh. Dua. Yo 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 yo. Okay, aku nampak 209 je. 209. Okay, mati. Oh, what up? Aku main tekan je. Hello. Apa benda kau orang buat gila? Oh, dia tengok aku. What the heck? Yeah, sure. Aku tak tahu kod apa. Okay, okay, teruskan tengok. So aku nampak 9 1. Oh, 0 9 1 0 9. Okay. There you go. 9 1 0 9. Oh, ni pun ada seorang lagi weh.
itulah. Tak betul kan? Bilan 109. What the heck? Okay, 2. Okay, 2 lah sekali. Sekali. Alright. Scam 2 benda ni. Oh, 9 kosong 9 2 9092. Okay, 9. Oi, stop. Kosong 9 2. Ada 5 nombor kan, tapi tak nampak lagi satu tu apa. Hey, what? Apa yang berlaku? Okay, sekali. Tak nampak nombor yang satu tu. Okay, aku nampak 9. Oh, 1. 9, 1. 092. Okay, 91092. 9 1 0 2. 9 1 0 9 2. Dah. Ah, bunyi gagal tu. Ah, betul tu. Okay. Ah, there we go. Terbakar. Wait. Terbakar. Tolong. What the heck? Apa? Aku tak tahu doh, aku confused. Oh, ni dia. Alright. Masukkan duit. Organ apa benda ni siak? Tak boleh jalan ke ni? Ah, pergi jelah tempat-tempat yang menarik. Okey. Ah, apa pasal mayat ni? Hey! Kejut aku. Kemana aku nak pergi ni? Misteri betul. Ya, aku tak boleh pergi, tak boleh pergi situ. Best betul lah. Hari ni start dah menjerit. Oh, tu dia. Jump scare? Okay. Kena cari dia pergi mana ke? Oh ya, yeah, maybe. Apa? Itu tempat yang aku masuk tadi ke? Oh, atas ni pula. Okay. Apa aku nak buat ni? Kena hantar semua ke tempat asal ke? Maybe. Aku pun tak tahulah. Aku just buat je ni. Macam kena ada duit untuk guna vending machine tu ni sampai bawah. Ya. Abira. Siapa lagi yang tak dituntut lagi?
Nyawa dia. Oh. Siapa lagi yang tadi tuntut nyawa dia? Eh, hujung tu tak ada apa-apa. Di mana? Di mana? The game ni kan? Aku pun confused nak buat apa sebenarnya. Alright. So aku pun macam pusing. Okay, aku dah habis aku semua. Okay, belah sana aku dah pergi ke? Kenapa yang ni ada macam kelip-kelip? Aku rasa habis aku ya. Kita dah tuntut semua mayat-mayat dia. Oh, ada crowbar. Oh. Right. There you go. So, what do I do with the crowbar? There you go. Inspect. The hand has been moved to elevator. Oh, kena ada empat tangan. I see. Alright. Aku tak nampak ke crowbar tu tadi? Probably. Ya, patut gunakan orang ni sebagai ganti kan. Oh god. Oh, apa? Peace. Alright. Dua lagi. Alah, patut guna sebagai hantu tu sebagai ini apa? Kita punya clue kan. Aku pergi halau pula dia orang. Bagus. Okay. Two hand to collect. Collect, collect all. Kumpulkan kesemuanya. So far game ni memang misteri. Dan memang tak faham. Bukan tak faham. Memang tak ada story pun sebenarnya. Dia macam horror experience yang tak ada story. Sebab ada je horror experience yang ada story. Oh god, oh god, oh god. Ya, okay, aku tak ingat mana peti ais tu. Oh, ramai tengah mematikan aku nampak. You don't. Okay. Oh, tu jalan rosak. Okay, mana jalan balik ni? Oh my god. Dengan limpah mayat ni. Hai. Saya datang ambil tangan je. Alright, mana jalan balik? Eh, mampus aku. Aku tak cuba jalan balik. Tapi daripada peti ais, peti ais ni aku boleh jumpa kau jalan balik. Peti ais pula. Okay, ni so ni yang berkilat tu. Oh, so ikut je lah berkilat ni kot. Lepas tu ya, aku following dia berkilat ni. Follow je berkilat ni. Aku tak rasa aku akan jumpa jalan balik. Okay, rosak, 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 rosak. No, no, no. Aku tak nampak lah dia punya render distance. Oh, tu dia, tu dia. Yes. Jumpa juga. Alright, setelah bertawaf. Sebab tak nampak, tak ada cahaya. Okay, lepas tu solve the reader
With hands. Oh, tu. Sabar. Okay. 5, 2, 4. Ha? Macam mana ni? Tak faham. Jap. So ni tangan dia 2. Ni tangan dia 1. Oh. Oh, maybe. Boleh ambil ke? Tak boleh. So ni apa? 2. Yang ni 5. Yang ni 5. So ini 2 juga. What the heck? Aku tak faham. Okay, aku pepegau punya. Okay. Alright. Ini rupanya turutan punya. 1, 2, 3, 4, 5. Aku yang akan kena kira jari. Betul dah, tapi aku terbalik. Buang masa kat situ, okay. Alright, buang masa. So, tak apa. Kita tinggal lagi berapa minit lagi. Lebih kurang 20 minit. Lantak lah kan. Aku start memang aku takkan potong. Tapi aku pause je lah. Alright. Sebab aku nak Google, okay. Memang dah nampak saya game ni macam pening eh. Alright, so 5 1. Betul dah. 5, 1. Sini apa? 2. 2 2 0. Betul, betul dah. 1 2 2 0. There you go. Dah? Lega? Settle? There you go. I'm done. I'm done. Okay. Kita ada lebih kurang 15 minit lagi. Ya, korang tengok je aku start. Stop drinking. Play with daughter. Be with your family. You be fine. Fine lah sangat. Alright. For daddy to work. Go outside. Oh. Huh? Kat scene? Oh, bini dia sakit. Okay, oh ada story. Alright, cool. Oh, lepas tu dia nak balik rumah dia sebab isteri dia accident. Okay. So, kita dapat chapter baru. Tapi aku rasa cukup lah kot. Tak nak 20 minit lah, cukup lah, okay. Game ni telah membuatkan aku pening. Cukup lah. Sejam preview. Alright, 40 minit ke sejam lah. Sebab kalau kita main ni, aku rasa yang ni pun mungkin akan ambil masa setengah jam, 40 minit macam tu kan. So ya, kita akan end kat sini. Itulah dia game yang bertajuk The Fridge is Red. Tak tahu apa simbolik maksud di sebaliknya. Simboliknya puzzle dia memang tak pening. Tapi benda yang obvious pun kita nampak tak obvious sebab dengan goyang apa semua kan. Tapi it's a good horror game. Rasalah horror dia tu. Walaupun rasa ni horror experience, takkan mati. Kalau aku rasa game ni benar, aku nak sambung, aku akan sambung nanti dekat stream. Tapi terima kasih banyak-banyak sebab siapa yang menonton. Kita akan jumpa lagi dalam video preview akan datang. Terima kasih banyak. Assalamualaikum dan bye-bye.